Assalamualaikum. Nama saya Siti Hawiza binti Shamsudin, nombor matrik 284119. Saya membentangkan kertas cadangan penyelidikan isu ghosting kualiti komunikasi organisasi di bahagian penguat kuasa, ibu pejabat Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia definisi ghosting merujuk kepada situasi di mana kaki tangan secara tiba-tiba menjauhkan diri atau menghilang dari tugasan, komunikasi rasmi atau interaksi kerja tanpa penjelasan yang jelas. Dalam konteks organisasi, ghosting boleh berlaku apabila pekerja tidak berkomunikasi, tidak mengambil bahagian dalam sebarang aktiviti anjuran organisasi, tidak hari kerja tanpa sebab yang sah dan lain-lain. Kajian ini dijalankan untuk meneliti fenomena ghosting dari sudut komunikasi organisasi khususnya di bahagian pokok kuasa, ibu pejabat JPJ Malaysia. Fenomena ghosting semakin mendapat perhatian uh, sebab memberi impak negatif yang serius terhadap struktur kerja dan kelangsungan perkhidmatan. Salah satu, satu kuncanya adalah ketiadaan komunikasi yang jelas dan efektif dalam organisasi. Bila mesej, arahan dan maklumat penting tidak disampaikan dengan tepat dan menyeluruh ia mencetuskan uh, konflik dan kekeliruan dalam kalangan staff uh, Selain itu, kekurangan sistem maklum balas dan dalam komunikasi dalaman yang berkesan Perkara ini dalam kebanyakan kes kakitangan tidak mempunyai saluran komunikasi dua hal yang terbuka. Jadi mereka merasa Aa, tidak didengari, aa, kurang dihargai dan juga tidak jelas aa, dengan ekspektasi kerja so, Selain daripada itu, kajian ini dijalankan juga untuk menilai punca sebenar dan kesan hosting dalam konteks komunikasi organisasi Berapa persoalan utama yang akan diterokai dalam uh, cadangan kertas penyelidikan ini adalah apakah faktor-faktor komunikasi yang menyumbang kepada fenomena ghosting dalam organisasi. Ia bertujuan untuk uh, kenal pasti elemen komunikasi yang tidak berkesan. Uh, contohnya seperti ketelusan maklumat dan kejelasan mesej yang menyebabkan uh, pekerja itu menarik diri ataupun tidak responsif. Yang keduanya bagaimanakah ghosting mempengaruhi tingkah laku dan pelibatan pekerja dalam kalangan anggota penguatkuasa JPJ. Ianya bertujuan untuk menilai bagaimana ghosting ni mempengaruhi tingkah laku, motivasi dan peribatan pekerja dalam JPJ uh, Yang ketiga adalah apakah hubungan antara kualiti komunikasi dalam organisasi dan kejadian uh, ghosting dalam kalangan pekerja. Persoalan ni bertujuan untuk kita nilai bagaimana kualiti komunikasi dalam organisasi dan maklum balas pemimpin uh, berkaitan dengan uh, kejadian ghosting ni. Yang terakhir adalah bagaimana pengurusan organisasi dapat mengatasi isu ghosting melalui peningkatan strategi komunikasi. Ia bertujuan untuk cadangkan langkah-langkah uh, yang boleh kita ambil oleh pengurusan untuk meningkatkan komunikasi dalaman dan mengurangkan fenomena tersebut. Selain untuk menambah kepada kajian sedia ada, uh, objektif kajian uh, kertas penyelidikan ini adalah untuk mengidentifikasi perkara-perkara yang membawa kepada isu ghosting dalam organisasi itu sendiri melalui perspektif komunikasi. Uh, objektif seterusnya adalah menilai kesan ghosting terhadap prestasi organisasi terutamanya dalam bahagian penguat kuasa itu sendiri. Dan yang ketiga adalah mencadangkan strategi komunikasi dalaman yang lebih efektif bagi mengurangkan fenomena tersebut. Objektif ini memfokuskan kepada cadangan penyelesaian yang praktikal berasaskan prinsip komunikasi strategik dan beberapa pendekatan pengurusan komunikasi organisasi. Kajian ini sememangnya penting kerana ia boleh membongkar satu fenomena semakin ketara tapi kurang diberi perhatian dalam organisasi. Dalam konteks uh, Jabatan Kerajaan, tingkah laku seperti tarik diri secara senyap, mengelak tugasan atau tidak ada tanpa sebab sememangnya boleh menjejaskan kelancaran operasi. Melalui penilaian terhadap kualiti komunikasi organisasi, kajian ini boleh membantu untuk kenal pasti punca dalaman yang mendorong berlakunya isu tersebut. Uh, dapatan kajian ini juga berpotensi untuk digunakan oleh pihak pengurusan untuk merangka strategi komunikasi yang lebih berkesan dan seterusnya meningkatkan pelibatan staf dan mengurangkan kadar pengunduran pasif di tempat kerja. Konseptualisasi kajian Menurut Huang et al, ghosting dalam organisasi merujuk kepada keadaan di mana pekerja secara tiba-tiba menghentikan komunikasi, tidak hadir ke tempat kerja atau meninggalkan tugasan tanpa pemberitahuan rasmi kepada majikan. Konseptualisasi berdasarkan hubungan antara pemboleh ubah bebas iaitu kualiti komunikasi dan pemboleh ubah bersandar iaitu ghosting dalam organisasi. Kerangka konseptual mengandaikan terdapat hubungan negatif antara tahap kualiti komunikasi dan kecenderungan berlakunya ghosting. Operasionalisasi kajian menurut Robbins and Judge 2019 menyatakan bahawa komunikasi yang lemah dalam organisasi boleh berpunca daripada halangan struktur, teknologi yang tidak digunakan secara efektif dan kurangnya saluran komunikasi yang terbuka. Operasionalisasi kajian ini dibahagikan kepada dua pemboleh ubah iaitu pemboleh ubah bebas kualiti komunikasi dan pemboleh ubah bersandar iaitu ghosting. Kerangka operasional ini menjadi panduan utama dalam pembinaan instrumen dan pelaksanaan kajian secara sistematik tertumpu kepada analisis komunikasi organisasi di sektor awam khususnya bahagian penguatkuasa ibu pejabat JBJ Malaysia. Tumpuan kajian adalah kepada dimensi kualiti komunikasi seperti kejelasan makluman, keboleh capaian komunikasi antara staf dan penyelia serta sistem maklum balas yang digunakan. Tempoh kajian adalah suku tahun pertama tahun 2025. Tidak melibatkan faktor luaran seperti tekanan peribadi, isu psikologi individu secara mendalam. Bertujuan untuk memberi tumpuan kepada konteks dalaman organisasi secara Khusus. Kajian pertama dari Muhammad Saleh menunjukkan bahawa kekaburan dalam mesej dan kekurangan maklum balas pihak atasan menyebabkan dimotivasi dan rasa tidak puas hati staf. Kajian kedua oleh Ismail et al. menegaskan bahawa kemahiran komunikasi seperti mendengar aktif dan penyampaian mesej yang jelas amat penting untuk kepuasan bekerja. Kajian ketiga adalah dari Rahim et al. mendapati komunikasi yang tidak telus atau tepat masa menyebabkan pekerja merasa terpinggir. Kajian keempat oleh Hamzah dalam kepimpinan menyatakan bahawa gaya komunikasi yang dominasi atau kurang empati melemahkan semangat kerjasama menyebabkan pekerja menarik diri daripada komunikasi organisasi. Kajian yang kelima daripada Nordin menunjukkan bahawa komunikasi yang terbuka dan jelas meningkatkan pelibatan pekerja manakala kegagalan menyampaikan maklumat organisasi menyebabkan penurunan komitmen dan kemunculan ghosting. Kelompongan yang dikenal pasti iaitu tidak meneliti fenomena ghosting secara spesifik dan bentuk penarikan diri komunikasi, tidak menghubungkan kompetensi komunikasi dengan tingkah laku menyepi atau ghosting dalam organisasi. Untuk kajian Rahim et al, ia tidak menyentuh langsung kaitan antara komunikasi tidak berkesan dan perubahan tingkah laku seperti ghosting. Bagi kajian Hamzah, konteksnya berbeza iaitu pendidikan yang tidak mengaitkan kepimpinan dengan kesan tingkah laku ghosting secara langsung. Bagi kajian Nordin, ia tidak mengkaji bentuk komunikasi pasif seperti seperti menarik diri, menyepi atau ghosting dalam konteks penguatkuasa. Pemboleh ubah bebas independent variable iaitu kualiti komunikasi organisasi dan pemboleh ubah bersandar dependent variable fenomena ghosting dalam organisasi. Teori komunikasi organisasi yang menekankan komunikasi bukan sekadar proses pertukaran maklumat tetapi turut menyatakan struktur kuasa, peranan sosial serta dinamik hubungan dalam organisasi. Teori ini dapat menilai bagaimana kegagalan sistem komunikasi serta kekurangan maklum balas, mesej yang tidak jelas atau komunikasi satu hala boleh menyebabkan individu merasa terpinggir dan memilih untuk menghilangkan diri secara senyap atau tidak lagi memberi respon dalam urusan kerja. H0 tiada hubungan signifikan antara kualiti komunikasi dan ghosting. H1 terdapat hubungan signifikan antara kualiti komunikasi dan ghosting. Untuk menguji hipotesis ini, dua kaedah analisis statistik akan digunakan, iaitu analisis korelasi Pearson yang bertujuan untuk mengukur kekuatan dan arah hubungan linear antara pemboleh ubah IV dan juga pemboleh ubah DV. Analisis kedua adalah analisis regresi linear yang bertujuan untuk menilai sejauh mana komunikasi tidak berkualiti mampu meramal atau mempengaruhi kecenderungan ghosting. Metodologi yang digunakan dalam kajian ini ialah pendekatan kuantitatif dengan reka bentuk tinjauan deskriptif. Kajian ini melibatkan pengumpulan data melalui soal selidik yang dibangunkan berdasarkan skala Likert lima mata. Kajian ini dianalisis menggunakan perisian SPSS iaitu Statistical Package for the Social Science. Pendekatan ini membolehkan penyelidik mengenal pasti pola, tahap impak dan punca utama berlakunya ghosting dari sudut komunikasi dalam organisasi secara objektif dan menyeluruh. Soalan kajian dibina berdasarkan daripada tiga kajian iaitu daripada Armstrong, Maude dan juga Jablin. Soalan yang dikemukakan terbagi kepada beberapa seksyen iaitu demografi responden, kualiti komunikasi dalam organisasi dan juga faktor lain yang mempengaruhi ghosting. Bagian kuasa ibu pejabat JPJ dipilih berdasarkan kapasiti tenaga kerja yang mencapai 200 orang dan ini memudahkan persampelan dibuat bagi tujuan kajian. Tenaga kerja di bahagian ini terdiri daripada grade 1 hingga JUSASI. Kaedah persampelan bagi kajian ini adalah persampelan berstrata. Kaedah ini membolehkan pembahagian populasi mengikut grade atau jawatan. Penentuan bilangan sampel bagi setiap strata adalah mengikut peratusan daripada keseluruhan populasi dan kemudiannya sampel tersebut dipilih secara rawak dalam setiap strata. Keseluruhan populasi dalam bahagian penguatkuasa JPJ adalah seramai 200 orang. Merujuk jadual Kresi dan Morgan, saiz sampel adalah 132 orang responden yang terdiri daripada pekerja pelbagai peringkat grade dan pangkat seperti yang tertera di rajah yang dipaparkan. Kajian ini dijangka akan membuktikan bahawa wujud hubungan yang signifikan antara kualiti komunikasi dalaman dengan tingkah laku ghosting dalam kalangan pekerja. Kajian ini juga dijangka dapat mengenal pasti dimensi komunikasi yang paling lemah dan menjadi punca utama berlaku ghosting. Dapatan ini diharapkan dapat membantu pihak pengurusan menambah baik sistem komunikasi dalaman dan strategi yang lebih terbuka, responsif dan dua hala sekaligus mengurangkan risiko kehilangan staf secara senyap serta meningkatkan keberkesanan operasi jabatan. Bagi kajian masa hadapan adalah disarankan untuk menggunakan pendekatan kualitatif yang lebih mendalam untuk memahami pengalaman peribadi pekerja. Pendekatan ini berfokus kepada penerokaan mendalam terhadap faktor-faktor psikologi dan sosial yang mendorong kepada fenomena ghosting. Melalui wawancara atau kumpulan fokus, penyelidik boleh menggali lebih jauh tentang bagaimana perasaan pribadi pekerja, tahap kepercayaan dalam komunikasi dan hubungan interpersonal mempengaruhi kelakuan mereka. Dengan pendekatan ini, kajian dapat memberikan perspektif yang lebih holistik yang bukan sahaja mengukur keberkesanan intervensi tetapi juga menilai dinamika sosial dan emosi yang terlibat dalam fenomena ghosting. Kesimpulan kajian yang bakal dijalankan menggunakan pendekatan kuantitatif memberi fokus kepada pengukuran kadar ghosting berdasarkan kualiti komunikasi dalam organisasi. Penekanan diberikan kepada pengujian kesan pelaksanaan intervensi seperti bengkel komunikasi, latihan empati dan sistem maklum balas terhadap penurunan kadar ghosting. Pendekatan ini dapat memberikan data statistik yang jelas mengenai hubungan antara intervensi komunikasi dan pengurangan masalah ghosting dalam kalangan staf di JPJ Malaysia. Sekian terima kasih.